buku-buku. Okey, Mak Limah terangkan. Okey, semua senyap. Pinjamkan telinga kamu pada Mak Limah kejap. Betul, Musa. Musa, betul-betul. Betul-betul. Okey, boleh. Okey, kejap. Okey, jadi apa yang kamu perlu buat ialah Mak Limah tak dengar Dr. Mik Mak Limah. Okay. Ada orang kita. Muka surat 22. Okey, semua senyap dulu. Ya. Okey, tutup mic dulu. Okey. Jadi buku aktiviti jilid 1 muka surat 22. Ada gambar mangga dekat depan ni. Macam mana nak buat? Mu'alimah akan terangkan. Okey, yang pertama sekali, okey, sila dengarkan. Okey, sila bagi diri kamu ke Mu'alimah sekejap. Okey, macam mana nak buat? Kita kena cari macam mana dapat kombinasi nombor 6. Okey, cuba tengok yang minggu yang hari Isnin itu Mu'alimah ajar kumpulan 1 ada 5, kumpulan 2 ada 1. Jadi kombinasi dia tambah 2 ni jadi 6. Okey, jadi macam tu lah dengan soalan nombor aktiviti yang aktiviti 1 ni. Okey, macam mana nak jadikan dia 6? Contohnya nombor 1 ni. Cuba tengok. Dia kata ada berapa? Yang A. Yang A ni ada berapa? 3. Dia dah ada 3. Jadi dia nak jadikan 6 ada berapa? Kena ada berapa lagi, Musa? Kena ada berapa lagi? Dia dah ada 3. 3, Mak Limah. 3, betul. 3 tambah 3, 6. Jadi kamu kena suaikan dengan 3. 3 dengan 3 dapat 6. Tengok Mak Limah. Okey, sekarang ni kita tengah belajar pasal kombinasi nombor. Hari ni Mak Limah dah ajar dah. Jadi hari ni kita nak buat latihan. Kombinasi nombor maksudnya kita cantumkan dua nombor jadi berapa. Contohnya dekat soalan ni dia nak jadikan 6. Okey, raga yang pertama, bakul yang pertama dia ada bagi 3 buah mangga. Dia nak jadi 6. Jadi berapa lagi mangga yang perlu ada untuk jadi 6? 2. 3 lagi 1 kena padankan 3 masuk 2. Ah, betul sir. Jadi jadilah 6. Okey, Fatih cuba tengok ni. 3 dengan 3 kalau padankan barulah jadi 6. Okey Fatih, cuba padankan untuk jadikan dia 6. Okey. Buat. Okey, untuk Asna dan juga Musa, tadi Asna tanya kena sesuaikan 3 dengan 3 je. Tak, bukan. Okey, sahabat dulu Amni, Mak Limah terangkan. Okey, teruskan dengan huruf B. B ada berapa dekat atas? Ada 4. Macam ni ke? Betul, Musa. Ha, betul. Musa, cuba tengok balik. Musa, cuba tengok balik. 4. Mak dah siap. Betul, Musa. Sebab yang B tu ada 4. Kenapa kamu suaikan dengan kosong? Kalau 4 kamu suaikan dengan kosong, dia jadi 4, dia jadi 6. Jadi yang B tu kamu kena suaikan dengan 2. Yang B kamu suaikan dengan 2, barulah jadi 6. Okey, Kak Musa? Kalau 6, kamu suaikan dengan kosong, jadi 6. Okey, Asna boleh buat sambung dengan yang lain. Bukan yang 3-3 je, yang lain pun kena buat juga. Jadikan dia 6. Okey Asna. Fatih Hadi. Okey, teruskan. Kita dah dapat 3 bintang. Berapa nak jadikan sampai 10? 3 dengan berapa dapat 10? 5. Ya. Memang dah. Jadi 6 dengan kosong. Mana ada? Mana kosong kan dah 6. Okey Fatih Hadi. Okay, awak contoh Mak Limah kata 7 kan? 3 dengan 7 jadi 10. Jadi awak warna lah 7. 7 bintang dapat 7. Kemudian 3 dan 7 dapat 10. Okey Fatih. Kalau yang B macam mana yang B? B dia ada 5. Kamu tambah lagi 5 jadi 10. Okey Fatih. Kena gabungkan nombor tu untuk jadi 10.
Sebab soalan dia suruh jadikan 10. Rumah dah siap. Okey, bagus. Mau buku surat lain ke? Ah, sampai 24 je. Lima warna je ke? Apa? Tak payah tulis jawapan dia. Kena tulis jawapan juga penting. Nombor dia berapa? Warna yang 22 ni. Yang bintang yang warna putih ni warnakan semua je ke? Warnakan semua. Warnakan berapalah nak cukupkan 10. Contohnya yang A tu kamu perlu berapa? 7. Jadi kamu warnalah 7 je. Kalau kamu tulis 5, sampai mana tu? Sampai 24, Haifah. Sampai 24. Okey, ya, Asna. 24 dah ke? Okey. Apa, Asna? Yang bawah tu macam mana nak buat? Yang bawah nombor 22 ke? Lima, 21 kena buat ke? 21, tak perlu lagi. Okey, yang Asna, yang bawah tu. Okey, semua dengar. Siapa yang nak buat nombor yang bawah ni? Semua dengar, okey? Okey, yang bawah ni kamu kena buat macam mana? Nah, okay, yang bawah ni maksudnya. Okey, yang bawah ni kalau nak cukupkan 10. Sebab soalan dia jadikan 10. Okey, dia dah ada 3. Yang bawah, yang sebelah dia dah ada berapa lagi? 3 tambah 7 jadi 10. Jadi 7. Kamu tulis 7. Kemudian warnakan bintang dia 7. Begitu juga dengan B. Dia dah tulis 5. Okey, berapa lagi diperlukan untuk cukupkan 10? Kamu warnalah 5 lagi. Tulis 5. Jadilah 10. Okey, seterusnya Amni. Mana Amni? Amni kan tadi G dengan H. Betul? Betul. Okay. Ima, saya dah siap 24. 24. Okey, bagus. Okey, sekejap ya. Yang dah siap, tolong diam dulu. Tahniah Umar ni mengucapkan sebab dah siap. Kamu nak jawab soalan orang yang tak faham lagi. Okey, Amni. Okey, Amni muka surat form 24. G dengan H tu macam mana soalan dia kan? Jawapannya ialah, okey, cuba tengok. Jawapan ni dah bagi dah 3. Okey, jadi dekat belakang ni dia dah dapat 3. Okey, 3 ialah 3 dan berapa? 3 ialah 3 dan 0. Sebut sifat. 3 tambah 0 dia tetap jadi 3. Okey, Amni? Mama dah siap. Dah siap, bagus Haifah. Okey, Amni, jadi dekat petak bawah tu tulis 0. Mama, buat sampai buku surat berapa je? Surat 24. Tapi Mualimah wajibkan pada kelas Mualimah hari ni wajib siapkan muka surat 22 sahaja. Yang dah siapkan pada pengkat, tahniah Mualimah ucapkan. Okey, Amni. Anak Amni dah siap ke belum? Tulis kosong. Betul. Ha, betul. Kosong. Kemudian bawah tu ialah 3 ialah 3 dan kosong. Okey, Amni. Mualimah, saya dah tahu buku surat 23. Okey, Fatih. Okey. Okey, Ani dah boleh ke belum? 3, okey, 30. Okey, H pula. Okey, kalau H, yang H pula 8. Dia dah bagi 3. Jadi 8 ialah, tulis 8. 8 ialah 3 dan 5. Okey, jadi sebelah 3 tu tulis 5. Jawapan dia 8 ialah 3 dan 5. Amni faham tak kenapa 3 dan 5? Itulah 3 dan 5 sebab okey, faham, bagus Amni. Lagi soalan, Musa dah tanya soalan apa, Musa? Mualimah, yang kat bawah ni kena warna dengan tulis ke? Kena tulis. Warna dan tulis. Surat 23 macam mana? Surat 23 macam mana? 23 yang mana? Satu ke dua? Satu. Yang satu. 23 yang satu. Okey, good. Okey, 23 yang satu tu isi tempat kosong. Mualimah,
Empat. Lepas tu macam mana nak jadikan sembilan? Tambah ni. Okey. Awak dah ada empat, jadikan dia sembilan. Mana? Oh. Empat. Okey. Yang D tu ke Fatin? Yang D? Betul. Okey, sabar dulu, sabar dulu. Yang lain, Fatih, kamu bulatkan dulu empat. Okey, buang dulu empat. Bulatkan empat, bulatkan macam ni, bulatkan empat. Okey, bulatkan empat. Okey, bulatkan empat aiskrim. Berapa lagi tinggal? Okey, tadi yang Khairina Alfa tanya soalan nombor satu. Okey, tulis di jawapan dia. Kamu kira dua. Dua dan tiga. Jadi lima. Sama juga yang B. Kira dia satu, dua, tiga. Tulis tiga. Dua, tulis dua. Dapat lima. Okey, kira je. Lima, Mu'ah lima. Betul, lima Fatih. Lima dan empat, empat sembilan. Okey, siapa lagi yang belum siap? Sirul Umar dah siap ke belum? Good. Okey, bagus. Siapa Asna? Okey, Mu'alimah wajibkan siapkan untuk muka surat 22 sahaja. Muka surat 23 dan 24 boleh buat sendiri dekat rumah. Kita nak teruskan kepada pembelajaran seterusnya. Muka surat 38. Mu'alimah, buku matematik tu juga ke? Betul, buku latihan juga. Buku latihan yang kita buat-buat tadi tu. Ini buat sekarang ke Mu'alimah? Boleh. Wajib buat yang muka surat 38. Mu'alimah buat buku surat 38 ke? Ya, Fatih. Okey, jom kita kira sama-sama. Mu'alimah tunjuk dekat ni buku teks kamu ni. Kalau dia dah tunjuk satu kumpulan, maksudnya kumpulan tu satu. Mu'alimah macam mana nak buat? Ya, 38 ni. 38. Kira je. Kira kemudian kamu suaikan angka dia berapa. Okey, macam mana nak kira dengan senang? Okey, macam mana nak kira dengan senang? Satu kumpulan ialah 10. 10 tambah 10, 20. 20 tambah 1, 2, 4. Kamu padankan, suaikan kepada nombor 24. Mu'alimah, kira macam ni ke? Lego yang dah patah, kira yang Lego yang rusak. Dan dia... Kira semua Fatih. Okey, yang itu yang satu tu 10. So yang tinggi tu pun 10. Jadi 20. 20 tambah yang patah tu 1, 2, 3, 4. Jadi 20, 24. 30. Mu'alimah, kenapa yang telur saya kira semua jadi 70? 70? Okey, telur tu, okey sabar. Okey, telur tu satu kotak ada 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kemudian dekat luar tu ada 3. Jadi 70, 3. Okey, nilai tempat dan nilai biji. Okey, perhatikan dekat slide Mu'alimah. Okey, nilai tempat dan nilai biji ada 13 kubus. 10 ialah 10. 3 ialah sa. Okey, 10 tu kan ada dua nombor, 1 dengan 0. Jadi 10. Jadi yang depan ni nombor dia ialah tempat dia ialah 10. Yang belakang tempat dia ialah sa. Okey, tempat nilai tempat kan. Contoh dia tulis ni 13. 13 maksudnya nombor 1 di depan ialah 10, nombor 3 di belakang ialah 3. Semua fokus ke tidak? Pinjamkan telinga di kamar dengan sekejap. Ya Khairina. Mu'alimah, ni saya dah belajar dengan mak saya. Okey, tak apa. Mu'alimah nak ajar orang lain juga ya. Okey Khairina. Okey Mu'alimah. Okey, yang dah belajar bagus. Okey, yang dah belajar bagus sebab nanti Mu'alimah bagi latihan kamu boleh buat. Okey, yang lain yang tak belajar lagi sila dengar Mu'alimah. Okey, sila pinjamkan telinga kamu dekat Mu'alimah sekejap. Okey, berhenti buat kerja dulu. Letak pensel kamu. Okey, dengar Mu'alimah. Okey, jadi kita nak belajar tentang nilai tempat dan nilai digit. Okey, nilai tempat yang pertama sekali, kalau ada dua angka, untuk nombor tu ada dua angka, contohnya
Okey, dia bagi 58. Cuba tengok dia bagi 58. Okey, dia ada 5 dan dia ada 8. Okey, jadi nombor di depan ialah tempat, nilai tempat dia ialah 5. Okey, dan nilai tempat untuk 8 ialah sa. Pak Lima tak dengar. Okey, terima kasih bagi tahu. Okey, seterusnya. Cuba tengok yang ni. Dia kata 14. Okey, nilai tempat bagi digit bergaris. Okey, siapa boleh cakap? Okey, nombor 4 di belakang ni nilai tempat dia apa? Puluh ke sa? Sa, bagus Firdaus. Okey, kalau yang di belakang maksudnya nilai tempat dia sa. Kalau di depan contohnya 68. Musa dengar. Okey, 68. 6 di depan, 10. Kalau betul. Kalau 90. Okey. 9 angka di depan ialah 10. 10. Nombor di belakang baru sa. Contohnya 14. 4 di belakang ialah sa. Okey, kalau yang ni 100. Okey, tempat 1 ni apa 1? 1 ialah 100. Jadi belakang 10 ratus. Okey, itu ialah nilai tempat dan nilai digit. Okey, kerja rumah kamu ialah kita buka buku aktiviti tadi. Dah. Sila buat buka surat 44. Sila buat buka surat 44. Puan Imam, buku ni, bukakan buku ni ke? Haa, betul Musa. Buku tadi, buku surat tadi. Okey, 44 dan juga 45. Puan Imam! 41, 42, 43 tak payah buat ke? Tak perlu lagi, tak perlu lagi. Dengan Mak Limah cakap je. Mak Limah sebut berapa? 44 dan juga 45. Tu kerja rumah. Hari Isnin minggu depan kita tengok sama-sama. Okey, Mak Limah dah ajar tentang puluh dan sa. Ratus pun ada sepuluh. Tapi pastikan kamu faham macam apa itu puluh, apa itu sa. Puluh ialah nombor di depan. Mak Limah nanti Mak Limah hantar kat mana? Dekat grup tadi ke? Mak Limah.